Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar topik tingkatan 5. Dalam keadaan negara kita yang sedang dilanda pandemik COVID-19 ini, kita dapati ramai orang-orang yang tidak bekerja dan sedang mencari pekerjaan untuk menyara kehidupan. Inilah yang akan kita belajar pada hari ini, iaitu pengangguran. Ini adalah bab 1 tingkatan 5 di bawah tajuk ekonomi dan kerajaan. Di akhir pembelajaran ini, diharapkan murid-murid dapat mendefinisikan pengangguran dan menganalisis jenis pengangguran, iaitu pengangguran kitaran, pengangguran berstruktur dan pengangguran geseran. Salah satu objektif makroekonomi yang ingin dicapai oleh kerajaan ialah guna tenaga penuh. Apabila sesebuah negara mencapai tingkat guna tenaga penuh, semua faktor tenaga buruh yang sedia ada dalam ekonomi telah digunakan dengan cekap. Berdasarkan piawaian antarabangsa, guna tenaga penuh dikatakan tercapai apabila kadar pengangguran dalam negara adalah kurang daripada 4%. Kita lihat dulu maksud pengangguran. Pengangguran merupakan satu keadaan apabila terdapat tenaga buruh yang sanggup bekerja tetapi tidak mendapat pekerjaan. Pengangguran dalam ekonomi menunjukkan wujudnya lebihan penawaran buruh dalam sesebuah negara. Keadaan ini sebenarnya menunjukkan pembaziran faktor buruh dalam negara dan merugikan negara tersebut. Kita lihat pula konsep dalam pengangguran. Tenaga buruh sama dengan guna tenaga ditambah dengan pengangguran. Tenaga buruh merupakan penduduk berumur 15 hingga 64 tahun yang sedang bekerja atau sedang aktif mencari pekerjaan. Tenaga buruh ini tidak termasuk suri rumah, pelajar, pesara dan golongan yang hilang keupayaan bekerja. Guna tenaga pula ialah jumlah tenaga buruh bekerja dalam pelbagai kegiatan ekonomi. Ia merupakan penduduk yang berumur 15 tahun sehingga 64 tahun yang mempunyai pekerjaan. Manakala pengangguran pula ialah penduduk yang berumur 15 tahun sehingga 64 tahun yang sedang aktif mencari pekerjaan. Kadar pengangguran ialah merupakan penunjuk ekonomi yang mengukur peratus penganggur dalam kalangan tenaga buruh yang sedia ada dalam sesebuah negara. Kadar pengangguran yang rendah merujuk kepada penganggur dalam negara berbanding dengan jumlah tenaga buruh yang kecil. Dalam kata lain, tenaga buruh dalam negara telah digunakan dengan sepenuhnya. Kadar pengangguran yang tinggi pula menggambarkan ramai tenaga buruh yang sepatutnya boleh menyumbang dalam ekonomi negara tetapi tidak mendapat pekerjaan. Keadaan ini menyebabkan berlakunya pembaziran faktor pengeluaran buruh dalam ekonomi. Sekiranya kadar pengangguran berada di bawah kadar 4%, negara tersebut dianggap telah mencapai guna tenaga penuh. Kita lihat 5 kesan pengangguran terhadap ekonomi negara. Yang pertama, pendapatan negara sebenar kurang daripada pendapatan negara potensi disebabkan oleh faktor buruh yang sedia ada dalam negara tidak digunakan dengan sepenuhnya. Yang kedua, hasil kerajaan berkurangan kerana penganggur tidak mempunyai pendapatan untuk membayar cukai. Yang ketiga, ketidakcekapan dalam pengeluaran dan pembaziran sumber ekonomi akan merugikan negara. Yang keempat, pengangguran menghalang pertumbuhan ekonomi kerana wujud masalah sosial akibat daripada pengangguran seperti rompakan, pecah rumah dan sebagainya. Dan yang terakhir, taraf hidup masyarakat menurun kerana kuasa beli menurun dan tidak mempunyai kemampuan untuk memenuhi kehendak mereka. Seterusnya, kesan pengangguran terhadap masalah sosial negara.
kadar kemiskinan dalam kalangan masyarakat akan meningkat sekiranya banyak isi rumah kehilangan pekerjaan dan tidak mempunyai punca pendapatan yang lain. Penganggur yang gagal mendapatkan pekerjaan setelah banyak kali menghadiri temuduga akan kehilangan keyakinan diri. Masalah kekeluargaan seperti pergaduhan atau konflik lain akan berlaku dalam isi rumah akibat tekanan daripada beban kewangan untuk menampung kos sara hidup keluarga. Kes jenayah dalam masyarakat seperti kes ragut, perompakan, pecah rumah dan sebagainya akan meningkat. Pengangguran boleh dibahagikan kepada tiga jenis berdasarkan punca kejadian masing-masing. Tiga jenis pengangguran tersebut ialah pengangguran berstruktur, pengangguran kitaran dan pengangguran geseran. Pengangguran kitaran berlaku apabila keadaan ekonomi adalah lembap. Pengurangan dalam permintaan agregat disebabkan oleh pengurangan dalam pengeluaran dan penggunaan buruh terpaksa dikurangkan. Buruh kehilangan pekerjaan kerana firma terpaksa mengurangkan pengeluaran ataupun firma memberhentikan operasi. Pengangguran berstruktur berlaku disebabkan perubahan struktur ekonomi disebabkan pergantungan ekonomi negara kepada sektor utama seperti ketidakstabilan harga komoditi di pasaran dunia, kehausan dan kepupusan sumber yang merugikan imbangan dagangan bagi negara membangun. Penganggur tidak mampu mendapat pekerjaan baharu kerana kekurangan mobiliti dari segi kelayakan dan kemahiran. Pengangguran geseran pula adalah keadaan tenaga buruh tidak bekerja dalam sesuatu jangka masa apabila berlaku perpindahan pekerjaan. Terdapat 5 faktor yang menyebabkan pengangguran geseran. Yang pertama, penganggur tidak bersungguh-sungguh atau kurang berminat untuk mencari pekerjaan. Yang kedua, majikan mengambil masa yang terlalu lama untuk memilih pekerja baharu. Yang ketiga, penganggur suka melakukan kerja tidak formal dan tidak tetap. Yang keempat, sikap memilih pekerjaan sehingga sanggup menganggur bagi menunggu peluang pekerjaan yang terbaik. Yang terakhir, penganggur kekurangan maklumat tentang pekerjaan yang ditawarkan dan pekerja yang kurang mobiliti. Sekarang kita lihat pula beberapa soalan berkaitan dengan pengangguran. Soalan pertama, pengangguran geseran adalah salah satu jenis pengangguran yang berlaku dalam negara. Antara berikut, yang manakah merupakan faktor yang menyebabkan berlakunya pengangguran geseran? Yang pertama, sikap belia yang terlalu memilih pekerjaan. Betul. Yang kedua, penganggur bersungguh-sungguh untuk mencari pekerjaan. Salah. Yang ketiga, majikan tidak mengambil masa yang lama untuk mengambil pekerja baharu. Juga salah. Yang keempat, kekurangan maklumat tentang pekerjaan yang ditawarkan dalam pasaran. Betul. Jadi jawapannya ialah B, 1 dan 4. Soalan kedua. Antara berikut, yang manakah merupakan faktor yang mempengaruhi peningkatan pengangguran dalam negara? Yang pertama, pengurangan kemasukan pekerja asing dalam negara. Salah. Yang kedua, pengurangan penggunaan teknologi dalam pengeluaran. Juga salah. Yang ketiga, sikap individu yang tidak bersungguh-sungguh mencari pekerjaan. Betul. Yang keempat, kadar pertumbuhan penduduk lebih cepat berbanding dengan kadar pertumbuhan ekonomi. Juga betul. Jadi jawapannya ialah 3 dan 4 iaitu D. Soalan terakhir. Maklumat di bawah merupakan perbualan antara dua orang sahabat. Hai Jenny, lama tak jumpa. Kamu sekarang bekerja di mana? Saya belum dapat kerja lagi sejak keluar dari universiti pada tahun lepas. Hai Alina, saya pun sama juga. Saya baru pergi mohon kerja tetapi belum ada kekosongan. Katanya ekonomi sekarang lembap.
Jadi di sini apabila ekonomi lembap, maka jawapannya ialah pengangguran kitaran. Pengangguran teknologi salah, pengangguran geseran salah, pengangguran berstruktur juga salah. Jadi jawapannya ialah A, iaitu pengangguran kitaran. Sekian sahaja untuk kali ini. Terima kasih kepada semua yang menonton. Kita jumpa lagi dalam video-video yang seterusnya. Assalamualaikum.